Terima kasih Puan Pengurusi kerana memberi peluang kepada saya untuk turut sama menyentuh beberapa perkara yang penting di bawah peruntukan Kementerian Keuangan di peringkat Jatuan Kuasa saya bangun untuk bukan untuk menolak ataupun sebagainya tetapi untuk mendapatkan penjelasan yang lebih mendalam serta memastikan setiap perbelanjaan benar-benar memberi mandat kepada rakyat yang kita wakili. Seterusnya saya ingin kepada uh, 000500 baik pulih pejabat dan kuartas. Uh, berkaitan dengan peruntukan bagi penyelenggaraan aset bangunan kerajaan termasuk baik pulih bangunan bersejarah. Cadangan seorang ahli parlimen pembangkang agar wajah patung di Tugu Negara diubah telah mencetuskan pelbagai reaksi dalam kalangan rakyat. Menurut kalam salan, ahli parlimen Sabak Bernam, patung tersebut menampilkan ciri-ciri wajah seperti orang barat dan tidak menggambarkan rupa sebenar rakyat Malaysia. Seperti Karkosa Sri Negara, saya berharap kerajaan dapat memberikan penerangan terpinci mengenai perintian kos dan pelan pembangunan semula saya faham 600 juta daripada kazanah dan sebagainya itu bukan untuk Karkosa dan Seri Negara dia melibatkan <coughs> uh, Session Ketapi bangunan Sultan Abdul Samad uh, lagi dan Karkosa Seri Negara uh, kerana ada ciri-ciri sejarah bangunan tersebut tetapi maklumat daripada penjelasan daripada yang berhormat uh, Timbalan Menteri Keuangan bahawa Karkosa itu akan dijadikan kafe untuk mendapatkan pulangan dianggarkan <coughs> perbedaannya ini pendapatan belanja sebanyak 200 juta. Saya terfikir kalau buat kafe berapa cawan kopi nak jual untuk dapatkan 200 juta tu balik semula. Jadi kafe yang macam mana ni? Ha, nak jual ha, ya. jadi itu pun perlu penjelasan ha, nak jual pun tak boleh pula kan <laughs> jadi kalau nak membina apa mau ubah suai bangunan-bangunan ada nilai sejarah kenapa tidak dimasukkan tugu negara Tugu Negara dibina pada tahun 1966 sebagai penghormatan kepada pejuang yang gugur mempertahankan kemerdekaan negara. Direka oleh pemahat Amerika Syarikat, Felix de Weldon, monumen ini menjadi simbol pengorbanan dan keberanian askar-askar tanah air. Eh? Tugu negara, simbol kemerdekaan negara kita. Kerana di sana kalau kita lihat, patung yang memegang bendera itu adalah wira negara kita lah, simbol. Tetapi kalau tengok mukanya hidung mancung, macam orang Eropah. Kalam berpendapat, sudah tiba masanya monumen kebangsaan itu diberi nafas baharu agar lebih mencerminkan identiti tempatan. Katanya, wajah dan bentuk patung seharusnya mencerminkan ciri rakyat Asia, bukan pengaruh luar. Kenapa tak ditukar kepada saiz yang lebih pendek-pendek macam orang Asia, orang Malaysia? Muka, hidung pun tak manjung sangat macam saya kan? Ha, itu macam ya, Muhammad, kita berdewakan pejuang-pejuang uh, daripada Eropah yang pernah menjajah kita. Jadi saya cadangkan akan datang kalau nak buat ubah suai-ubah suai, ubah suai Tugu Negara yang begitu uh, menimbulkan semangat kenegaraan, kebebiraan kepada negara kita kepada patung-patung yang uh, mirip orang Asia. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Sabat Bernam. Saya campur Yang Berhormat Samping. Namun, Ramai yang tidak bersetuju dengan cadangan tersebut. Mereka berpandangan bahawa Tugu Negara ialah karya seni bersejarah yang perlu dikekalkan dalam bentuk asal sebagai warisan negara dan simbol perpaduan rakyat Malaysia. Walaupun kerajaan belum memberi maklum balas rasmi, isu ini mengundang perbincangan lebih luas mengenai bagaimana warisan seni dan monumen negara dapat mencerminkan identiti rakyat tanpa menjejaskan nilai sejarah serta makna asalnya.